MKN sedang menyediakan SOP SOP di kawasan zon hijau, kuning dan merah. Ya. Selain daripada SOP untuk di dalam kawasan, kita juga membuat SOP dari segi pergerakan daripada luar, daripada dalam keluar dan daripada dalam keluar. Sempadan-sempadan biasanya perlu dijaga sebab kita juga tidak mahu ada daripada zon merah memasuki zon hijau sebagai contoh. Dan sejauh mana kebenaran kita kalau kita nak ada kelonggaran biasanya, sejauh mana kelonggaran tersebut boleh diberi. Jadi sebab itulah kita telah pun mengarahkan MKN untuk berbincang dengan Kementerian Kesihatan, berbincang dengan pihak Polis Diraja Malaysia untuk mereka mengeluarkan SOP khusus tentang zon-zon, tiga zon yang telah pun disebutkan, iaitu zon hijau, zon merah dan zon kuning. Jadi kita tunggulah keputusan ataupun SOP yang akan dikeluarkan oleh MKN, mungkin akan dibentangkan dalam waktu terdekat di mesyuarat pagi Jawatan Kuasa Khas Menteri-Menteri.